Esok ada ujian bahasa Inggeris. Jadi, cikgu nak kamu semua bersedia dan think sebelum menjawab. Cikgu, think tu apa? Kau ni apa? Think pun tak tahu. Think tu kan yang lagu ting ting tang ting tang ting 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 tang ting. Kena fikir apa ni, cikgu? Tak. Think tu maksudnya fikirlah. Nak fikir apa, cikgu? Maksud cikgu, think tu fikir. Saya dah puas fikir dah ni, cikgu. Tapi tak tahu juga think tu apa. Nani? Cikgu cakap saya boleh fikir, tak adalah saya tanya cikgu, ting tu apa? What? Ish, kau ni apaan? Apalah lembab sangat? Ting tu, fikirlah. Betul tu, Bo. Fikirlah, Pan. Fikirlah. Saya dah fikirlah ni, cikgu. Tapi tak tahu, ting tu apa? 75 years later. Cikgu, ting tu apa? Ting tu fikirlah, Pan. Fikir tu think. Kamu faham tak ni, Pan? Okey, Pan. Cikgu pergi dulu. Dah kesanganlah pula pajilan kali ni. Dahlah, aku nak baliklah. Seram pula rasa.